السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل الْعُقْدَةَ من لساني يفقه القول سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم الحمد لله يا سيكسي انا عند استاذ ان شاء الله dan saya sayangi dan saya hormati sekalian jamaah yang hadir pada malam ini dan saya hormati barisan AJK takbiran masjid saya mengucapkan jazakumullah khairul jaza kepada ahli jamaah masjid ini kerana menjemput saya pada malam ini masya-Allah dan saya rasa ini adalah kali yang kedua Saya datang di masjid ini Masya Allah, Tabarakallah Inilah yang dikatakan ketentuan Allah Dan kita tidak tahu Apa yang akan ditentukan oleh Allah SWT kepada kita Dan semua orang tak tahu Apa yang akan jadi sekejap lagi, sebentar lagi Semua orang tak tahu Cuma selalu orang kata Masya Allah kematian tu saja orang yang tidak tahu. Sebenarnya semua hal kita tak tahu. Semua hal kita tak tahu. Apa yang akan jadi pada kita kita tak tahu. Kita tak tahu dan kita akan terus tidak tahu. Cuma Allah memberikan kita sedikit ilmu untuk menjadi panduan kita berjalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya apa tuan-tuan supaya kita dapat balik bertemu dengan Allah dalam keadaan dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala kita tidak kita datang daripada Allah dalam keadaan yang Allah kasih dan Allah sayang kita datang daripada kasih sayang Allah dan kita tidak pun kita balik besok dalam keadaan yang Allah sayang dan Allah kasih sehingga kan Allah panggil kita irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati kita nak macam tu pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebab akhirat ini tuan-tuan satu perkara yang tidak ada batas seronok dia sedap dia tidak ada batas tak ada had kesakitan dia tidak ada batas kenikmatan dia tidak ada batas dunia ni ada batas kita suka makan nasi tuan-tuan satu hari kita akan nyemu makan nasi. Satu hari kita akan nyemu makan nasi. Kita suka pergi ke satu tempat, satu hari kita akan cemuih pergi satu tempat. Eh, sebab apa tuan-tuan? Sebab ni ni dunia. Dunia ada had dia. Ada limit dia. Tetapi ada satu tempat, ada satu alam yang tidak ada batas, kesakitan yang tidak ada batas, kenikmatan yang tidak ada batas, Semuanya tidak ada batas. Inilah yang semua orang, yang mau tak mau, hendak tak hendak, dia akan pergi tempat tu, dia akan duduk tempat tu, dia akan berada tempat tu. Cuma nya kita kena tanya, di manakah tempat yang aku akan berada pada masa itu? Adakah aku akan berada pada satu tempat yang nikmat dia tidak ada batas? ataupun aku akan berada pada satu tempat yang kesakitan dia tidak ada batas sebab di sana Allah siapkan dua tempat Allah siapkan dua tempat dan kita tak tahu di manakah tempat kita esok kemudian siapakah yang akan bersama-sama dengan aku dan aku ni akan bersama-sama dengan siapa adakah aku ni akan bersama-sama dengan yang Allah kasih Ataupun aku ni akan bersama-sama dengan yang Allah benci. Dua Tempat tu tak ada lain tentang. Dan di dalam dunia ni Allah memberikan kita pilihan. Sebab Allah bagi kita akal. Allah hantarkan kepada kita Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan kepada kita Al-Quran. Allah bagikan panduan kepada kita hadis sama ada kita ini sami'na wa ata'na ataupun sami'na wa asayna kalau kita sami'na wa ata'na kami dengar dan kami ta'at ataupun sami'na wa asayna kami dengar tapi kami engkar dengan apa yang kami dengar tuan, -tuan yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah saya bukan nak mengajar tuan, -tuan. Tentang orang alim semua dah Alim dah Eh Tapi eh, malam ni Kita kongsi sama-sama rasa kita Kita kongsi sama-sama Apa yang kita tahu Dan Kerana apa tuan-tuan? Kerana kita nak balik jumpa Allah Macam peristiwa yang sering kita dengar Dalam bulan Isra' Mi'raj Isra' Mi'raj eh? Bila cerita Isra' Mi'raj Ma eh? Maka Masya Allah eh? Cerita dia Nabi menghadap ke hadrah Allah eh? Kita pun akan menghadap ke hadrah Allah eh? Tapi bila masa dia Wallahu'alam Tak ada siapa yang tahu Maka insya Allah malam ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan siapakah orang yang Allah kasih? siapakah orang yang Allah kasih? ada tak tanda tu dekat kita tuan-tuan? siapakah orang yang Allah sayang? Eh? Allah sayang aku tak? tuan-tuan eh? kehidupan kita ini adalah dalam lingkungan kasih sayang Allah. Kalau Allah tak sayang kat kita tuan-tuan, Allah lama dah tak bagi kat kita duduk dalam masjid ni. Dan Allah tak akan bagi peluang kita duduk dalam masjid ni. Dan kalau tidak ada kasih sayang Allah, kita tak akan tahu sujud kepada Allah. Kita tak akan tahu mengucap kepada Allah. Mungkin, na'udzubillahimin zalik. Jika tidak ada kasih sayang Allah, Mungkin kita berada di kuil-kuil. Mungkin kita berada di tokong-tokong. Mungkin kita berada di gereja-gereja. Kita menjadi seorang nasara. Kita menjadi penganut Buddha dan sebagainya. Sebab kita sendiri pun tak tahu yang aku ni Islam. Pernah tak tuan-tuan terfikir? Eh, aku ni Islam. <laughs> Sebab mak pok kita Islam. Maka sebab itu kita kena bersyukur dengan Allah. Allah sebut dalam al-Quran, la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum in azabi lasyadid. Dengan syukur itu tadi, maka Allah akan tambah nikmat iman, Allah akan tambah nikmat Islam, Allah akan jaga kita sehinggalah kita balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik itu fitnah yang paling besar tuan-tuan, iaitu fitnah sakaratul maut. Syaitan dia tak tanya bab semayang. Masa sakaratul maut, syaitan tak tanya rukun semayang ada berapa bang. Hmm. Syaitan dia akan ganggu akidah kita. Baik itu kita dengar cerita dia akan berupa dengan menjerma dan berupa berupa kepada orang-orang yang kita sayang. Siapa yang kita sayang? Mak kita. Siapa yang kita sayang? Pak kita. Siapa yang kita sayang? Guru kita. Mereka akan datang, rupanya iblis. Mereka kacau, iblis ni akan kacau akidah kita. Ya. Dia tak tanya bab semayang, dia tak tanya bab haji, dia tak kacau bab zakat, tapi yang dia kacau bab tauhid. Maka jika kita lepas masalah tauhid, lepaslah kita tuan-tuan bahagialah kita. Baik itu kalau kita lihat semasa kita di alam roh, Allah tanya kat kita. Ini dalam Quran, Alastu birabbikum Kita jawab qalu bala syahidna Masalah roh Allah tanya dekat kita adakah aku Tuhan kamu Tentang nak adakah aku Tuhan kamu Ini soalan dia Kita pun jawab qalu bala syahidna bahkan kami bersyahadah ya Allah Engkau lah Tuhan kami, tak ada Tuhan lain lah Tuan-tuan, soalan itu akan ditanya semula Bila mana ditanya, tuan-tuan? Masuk dalam liang Tapi bunyi soalan dia beza Bukan beza dua atau bukan Bunyi soalan dia lain Masa alam roh Allah tanya kat kita, adakah aku Tuhan kamu? Masuk liang. Tanya balik, siapa Tuhan kamu? Jawab dia tetap sama. Soalan dia bunyi lain. Pas siapa dalam liang, malaikat mari tanya kat kita, siapa Tuhan kamu? Sebab kita kenaik dah. Cuma kita ralit. Kita ralit. Pasal apa kita ralit? Sebab kita berada dalam satu alam yang memang ralit. Mata'ul ghurur. La'ibu wa Ni alam kita. Alam tipu daya. Alam dipermainkan. Alam dalam keadaan yang asyik lalu apabila kita ini tuan-tuan terlalu lalai terlalu asyik dah sehingga kita lupa balik siapa Tuhan kita dan malaikat tanya balik kat kita siapa Tuhan kamu man rabbuka bila kita tak boleh jawab yang tu kita akan terima kesakitan ini berpanjangan tidak ada batas Orang kata, tak apa Ustaz. Dalam kubur. Tuan-tuan. Ya. Dalam kubur, Tuan-tuan. Kena. Mahsyar kena. Mizan kena. Titian sirat kena. Kemudian, kita tak bagi. Di, tak diberi oleh Allah. Masuk dalam jannah Allah. Sebab kaki kita telah tergelincir di titian sirat. Titian sirat ni, Tuan-tuan. Bukan satu benda main-main. Nabi bagi kat kita, bagi satu contoh, macam mana rambut belah tujuh. Tuan-tuan, tolong ambil rambut tuan-tuan. Tengok balik rumah, tengok. Tara rambut ni pun, aku tak yakin aku boleh lepas. Apatah lagi rambut itu dia belah tujuh haluihnya titian sirat. Tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam duk belah hujung tu. Apa Nabi buat? Nabi doa kat kita. Rabbi sallim sallim ummati. Rabbi sallim sallim ummati. Rabbi sallim sallim ummati. Tuhanku selamatkanlah selamatkanlah umat aku tiap kali kita umat Nabi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak meniti tuan-tuan Nabi tolong doa dalam doa ada doa Nabi itu jatuh tuan-tuan dalam doa ada doa Nabi itu jatuh jatuh dalam neraka Allah sebab itu Imam Ghazali rahimahullahu taala dia suruh kita apa tentang? Ketika kita basuh kaki kita waktu ambil semayah. Suruh baca doa. Allahumma thabit. Qadamaya. Ala siratikal mustaqim. Ustaz. Orang selalu tanya kat saya. Ustaz. Saya ni bukan nak boleh hafal sangat bahasa Arab. Ha? Malah pun takkan panjang mana bahasa Arab. Ha? Allah faham bahasa Melayu. Yang cipta kita Allah. Yang cipta bahasa Melayu ni Allah. Cakap bahasa Melayu. Ya Allah, tetapkan kedua kaki aku atas titian sirat. Apa salah tuan-tuan? Ketika kita basuh kaki kanan kita, kita minta dengan Allah. Ya Allah, tetapkan kedua kaki aku atas titian sirat. Basuh kaki kiri. Ya Allah, aku mohon perlindungan engkau daripada kaki aku tergelincir daripada titian sirah. Apa salah kita, tuan-tuan? Eh? Kita minta dengan Allah. Kita minta dengan Allah. Sebab yang ada benda ni, Allah saja. Yang lain tak ada, tuan-tuan. Baik. Tentang yang dirahmati oleh Allah... Siapakah orang yang dikasih Allah? Yang pertama, sifatnya. Jika kita melihat mereka-mereka ini, kita tengok wajah dia, akan mengingatkan kita kepada Allah. Kita pergi Madinah tentang kita akan jadi apa? Selawat banyak orang. Betul tak? Ha? Automatik lah. Ya? Kita pergi Madinah ya. Otomatik ya kita selawat banyak. Allahumma salli ala sayidina Muhammad, Allahumma salli ala sayidina Muhammad, Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Pasal apa? Pasal Nabi kekasih Allah. Kita tak pernah tengok Nabi Muhammad. Hebatnya aura Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebat dia nur Sayyidina Muhammad baru sampai tanah yang Nabi ada. Belum tengok tuan-tuan. Belum tengok lagi. Nabi wafat dah. Baru kita sampai. Bila mutawif kata, Masya Allah. Sekalian jamaah. Kita sekarang telah masuk di bumi Madinatul Munawarah. Yang mana bumi itu adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam automatik kita Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Dengan kita memandang wajahnya kita jadi ingat Allah Kita jadi ingat Allah Hebatnya nur nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kalau kita jumpa orang tengok wajah dia kita makin ingat Allah kita jadi ingat Allah maka tandanya yang tu kekasih Allah kalau kita tengok orang tengok muka kita buatkan orang tu jadi ingat Allah Allah dah pilih kita tuan-tuan ha. tapi kalau orang tengok muka kita orang jadi mengumpat kita jaga-jaga tuan-tuan ha. Mereka duduk kat dia aja buat maksiat. Mereka duduk kat dia aja jadi. Jadi apa? Jadi duduk kata orang. Jadi mengumpat. Jadi lara. Maknanya, lawan daripada kekasih Allah, musuh Allah. Kebencian Allah. Allah benci kat kita. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiyah rabbah. Radiyallahu anhum Allah reda dekat mereka mereka reda dekat Allah siapa dia zalikal kaliman khashiya rabbah mereka ni lah orang yang takut ke Allah Orang yang hati dia sentiasa takut ke Allah. Tentang orang yang takutkan Allah, hati dia tidak akan lupa Allah. Saya usik sikit cerita Isra Merah. Sikit ya tentang. InsyaAllah malam esok saya akan cerita Isra Merah di Masjid Timah. Saya usik sikit ya. Tentang. Allah jumpa Nabi kita. Nabi kita bertemu dengan Allah. Menghadap hadrah Allah. Sidratul Muntaha. Betul tak? Ini cerita, cerita dia macam tu kan? Betul lah. Orang pun kata, Allah duduk di atas. Nauzik sikit, sikit lah, nak sikit, -sikit lah. lah. Orang kata Allah duduk di atas. Baik. Allah, Nabi Allah Musa AS bertemu dengan hadrah Allah di mana, tuan-tuan? Ini nak bagi faham. Kalau tak kita tak faham, jadi syirik. Di mana, tuan-tuan? Di mana? Di Tursina. Tursina dok mana, tuan-tuan? Dok di mana? Gunung Cerai. Ya? Jangan silap lagi. Nabi Musa dok ada di Gunung Cerai. Tursina dok Mesir tu. Masa Nabi Allah Musa menghadap ke Allah. Allah dok bawah ya. Masa itu Allah dok bawah. Dah. Allah Ta'ala tak mengambil tempat. Allah Ta'ala tak mengambil waktu. Allah Ta'ala tak mengambil zaman. Ni apa cerita Tursina? Apa cerita Sidratul Muntah? Yang tu, makam hamba yang nak bertemu Allah. Nabi Musa menghadap kehadrah Allah. Wa kallama, wa kallama Musa taklima. Nabi Musa duduk situ makam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah angkat lebih tinggi hang tak boleh jumpa aku di bumi makam hang lebih tinggi tu tempat hang kita kalau nak jumpa orang kata orang bawa kita pergi mana warung ah eh? kawan ni jumpa di mana hotel lima bintang Pasal apa? Aku jumpa di warung, hang hotel lima bintang. Masa kita jumpa dia di warung, dia low profile. Dia Bukan low profile, makam hang warung. Makam aku hotel five star. Makam kawan ni pejabat saja. Maknanya, bukan tempat Allah. Tempat tu tempat Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tempat bagi Nabi Musa alaihi salam Tur Sinai. Tempat bagi Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga melebihi Sidratul Muntaha. Masa Nabi menghadap hadrah Allah Cerita menghadap Allah sama ya. Ketika Nabi Musa AS Menghadap ke hadrah Allah Pengsan Nabi Allah Musa Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pensat bila ditanya apakah engkau melihat Allah ya habibina Nabi kata tidak nurun ala nur Silau aku dengan cahaya. Begitulah keadaan yang dikatakan oleh Nabi Musa AS. Bensan Nabi Allah Musa AS. Abila nurun ala nur. Tentang waktu nak menghadap Allah. Jibril tak boleh ikut. Jibril tak layak ikut. Kita pun kata, Jibril kalau naik lagi terbakar Jibril. Tentang ketika kita menghadap Allah, tak ada siapa boleh ikut kita. Sebab apa? Sebab pada waktu itu di antara kita dengan Allah saja. Sebab itu sebelum kita nak baca Fatihah, ...kita mulakan dengan doa iftitah. Lalu kita beritahu ke Allah... ...wajah tu, Wajah ya... ...lilladhi... ...kewajahna. Kami hadapkan wajah kami ke... ...aku hadapkan wajahku. Aku hadapkan wajahku... ...sorang-sorang lah. -sorang, tak boleh kongsi. Aku menghadap hadrahmu ya Allah wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard Siapa tak boleh ikut Jibril tak boleh ikut semua tak boleh ikut antara aku dengan Allah Hadi kala kita semaya. semua tak boleh ikut orang rumah tak boleh ikut bil api bil ayak tak boleh ikut bil khaita tak boleh ikut semua bil tak boleh ikut apa-apa tak boleh ikut, kena tinggal. Kereta tak boleh ikut, semua tak boleh ikut. Meniaga tak boleh ikut, semua tak boleh ikut. Kena tinggal. Antara kita dengan Allah. Nama Allah bagi semayang kat Nabi. Pasal apa tuan-tuan? Hantar -tuan? mati lagi. Hang tak mati lagi. Jalan hang nak jumpa aku, jalan dia apa? Semayang. Kalau nak jumpa aku, kalau nak menghadap aku, hang kena semayang. Maka orang yang rindu dengan Allah, orang ini dia akan takbir. Kita pernah dengar tak Nabi semayang sampai kaki dia bengkak? Orang rindu ni tuan-tuan, dia tak perasan lah. Kita kalau rindu ke anak kita, tak tak, lah, mak sampai sakit. Kak Cak balik lah. Kak Cak balik lah. Mak Ang demam tu, dia kala duduk sebut nama Ang saja. Duduk sebut-sebut nama Ang sikit-sikit. Ha, nama Ang je keluar pasal apa lama tak balik. Mak rindu. Tentang. Tentang. Bila kita rindu tuan-tuan, kita ada ingat benda lain tak? Makan, duk ingat dia. Nanti dah? Masak, duk ingat dia. Nak lain pun duk ingat dia. Ni kata rindu. Sebab kita tak boleh nak menghadap Allah. Jalan nak bertemu Allah. Ma? Mati. Kita tak mati lagi. Allah tak bagi kita mati lagi. Sebab itu cerita kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila Jibril kata kat Nabi, wahai kekasihku nak minta tangguhkan dengan Allah saat kematian ni. Rasulullah kata jangan. Aku tak sabar dah nak bertemu dengan Tuhanku yang Maha Tinggi kata Nabi. Aku tak sabar dah. Aku nak jumpa Allah. Aku nak menghadap hadrah Allah. Jibril nak minta doa. Tuan-tuan, kalau Jibril doa ni tuan-tuan, mustajab lah. Mustajab. Jibril doa mustajab tuan-tuan. Jibril tak makan rasuah. Jibril tuan-tuan tak makan tom yam. Jibril tak makan pasmuk tuan-tuan. Jibril tak makan apa pun. Bersih, clean and clear Jibril. Jibril tuan-tuan bersih. Doa orang bersih. Mustajabah. Doa kita pasal apa tak mustajabah? Sebab tak bersih. Betul orang nak menghadap Allah. Menghadap kehadiran Allah. Ada syarat dulu. InsyaAllah malam esok saya akan cerita. Cerita Isra Mi'raj ni sebenarnya iaitu cerita kita nak menghadap hadrah Allah. Tentang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu bila kita semayang tentang bila kita semayang kita kena lupa semua benda yang ni kata khusyuk. Tentang ada pernah dengar hadis kan? Orang yang baca Fatihah tiap-tiap satu ayat daripada Fatihah yang kita baca dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allah jawab Kita tak dengar Di hati kita dengar Ar-Rahman Ar-Rahim malik yaumiddin Allah jawab sebab yang menghadap ini bukan badan yang menghadap ini adalah roh kita hati kita hati yang menghadap Allah bila hati ni khusyuk yang ni khusyuk baru kita syok rasa seronok sangat sebab kita dapat duduk dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ni tentang yang sahabat-sahabat, dia boleh bagi tubuh dia dekat Allah. Ni cerita Masitah, boleh bagi tubuh dia dekat Allah. Sumayyah, boleh bagi tubuh dia dekat Allah. Keluarga Yasir, boleh bagi tubuh dia dekat Allah. Sumayyah boleh rela aku bagi tubuh dekat Allah sampai antara keluarga yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam keluarga ni keluarga Yasir Nabi tunggu dah keluarga ini di jannah Allah tuan Nabi ada tunggu kita ke kita ada ke orang dapat macam tu saya bagi satu, satu contoh ya di kiri masjid kita ni kubur tuan-tuan ya Siapa yang main tengok? Adakah hari-hari orang main tengok tu tak? Kubur Nabi, orang main hari-hari. Kubur sahabat, orang main hari-hari. Makam Uhud, kubur syuhada, orang main hari-hari. Kita tengok tu tak? Siapa yang main hari ini? Kalau rajin, tuan-tuan duduk sebelah sana, tuan-tuan perhati hari-hari tengok siapa ada main. Siapa ada tengok orang ni? Kita pun tanya, pasal apa nak kena main? Bila orang main kubur kita, ada doa. Kita pergi ziarah kubur Nabi, ada doa. Kita pergi ziarah makam Uhud, ada doa. Kita pergi ziarah makam Baqa, ada doa. Kita pergi ziarah makam Ma'la, ada doa. Tapi kalau orang tak mai kubur kita. Siapa nak doakan kita dan Kita akan tinggal seorang-seorang. Kita akan duduk situ seorang-seorang. Kita kata alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya ah, ya dia muda-muda baik. Tapi siapa yang tahu dia mati dalam keadaan su'ul khatimah ke khusus khatimah? Tuan-tuan, iblis laknatullah asal dia dari syurga. Iblis ni dia dah buat ibadat ratusan ribu tahun dah sebelum dia kena laknat. Iblis ni dia tempat rujukan malaikat sebelum dia kena laknat. Dan iblis ni, dia sendiri tak tahu yang dia kenal anak. Kita tahu ke tuan-tuan? Kita pasti dah kak? Dan kita kena ingat, orang mengaji usul. Sifat 20, 20 wajib, 20 mustahil, satu harus. Apa dia harus? Harus Allah Ta'ala masukkan orang baik dalam neraka. Harus Allah Ta'ala masukkan orang jahat dalam syurga. Orang pernah tanya soalan ni kat saya. Ustaz, kalau lagu tu, tak payah buat baik. Orang kena faham perkataan tu. Harus. Harus ni boleh jadi, boleh tak jadi hari ni benda tak tahu macam mana boleh jadi penentu dia di mana tuan-tuan sakaratul maut jadi baharui la ni hari lagi kita buat baik hari kita masuk neraka jahanam kita buat jahat hari kita masuk Syurga al Allah. Ada cerita pelacur tuan tak? Semua hidup melajar. Ujung-ujung dia bertobat kepada Allah. Maknanya, kesimpulan yang kita, kita kena pegang, kita sentiasa rasa takut, hak apa yang kita buat ni, tak boleh jamin kita masuk syurga, dan apa yang kita buat ni, semata-mata, kita menuntut rahmat Allah. Ya Allah, aku semayang ni sebab aku nak tuntut rahmat engkau. Ya Allah, aku zikir ni sebab aku nak tuntut rahmat engkau. Ya Allah, aku sedekah ni sebab aku nak tuntut rahmat engkau. Ya Allah, aku pergi umrah ni aku nak tuntut rahmat engkau. Ya Allah, aku buat baik ni sebab aku nak tuntut rahmat engkau. Sebab kebaikan yang aku buat ni memang aku tak boleh masuk syurga engkau. Tak boleh tuan-tuan Sahabat Paling sikit semayang sunat Satu hari suratih kita boleh lawan dia Tak boleh Ustaz Bandingkan kita dengan sahabat jauh Saya tuan-tuan Nak bandingkan saya dengan syekh saya Tak boleh Syekh saya setiap hari dia khatam Al-Quran Di antara guru saya tuan-tuan Salah seorang dia Tiap-tiap hari khatam Al-Quran saya nak lawan guru saya pun tak boleh. Nak bagi rapat pun tak boleh. Dia boleh khatam Al-Quran. Kita nak baca satu hari lima belah juzuk pun tak boleh. Saya pernah cuba tuan-tuan. Satu hari lima belah juzuk. Tapi tak boleh buat apa. Kuliah tak boleh. Yang ni tak boleh. Orang rumah tak boleh tengok. Eh, Anak tak boleh jumpa. Cucu tak boleh jumpa. Duduk dalam bilik seorang-seorang. Baca Al-Quran saja. Baru boleh dapat 15 juzuk. Ha. Kalau nak pergi hatam, dua hari sekali bolehlah, tapi tak boleh jumpa lepas semua. Kena tinggal orang rumah, kena tinggal anak, kena tinggal cucu, kena tinggal mengajak, semua kena tinggal. Duduk dengan Allah saja, dua hari sekali. Guru kita boleh sehari sekali. Pasal apa pula? Makam dia lain, makam kita lain. Sama juga, Sidratul Muntaha dengan Tursina. Hmm. Dia boleh mengajak Dia boleh ini, dia boleh ini, dia boleh itu Dia boleh ini, khatam Quran Sekali-sekali Tara kita ni agak-agak boleh masuk jannah Allah Hak yang cerai ni Ustaz nak buat macam mana? Nak buat macam mana Ustaz? Tentang pemilik jannah Allah ya. Lalu Allah Subhanahu wa taala minta kita minta rahmat dia. Kalau kita nak masuk dengan amalan kita memang tak boleh. Ustaz, saya pergi umrah tiap-tiap tahun. Jangan duk sembang lah. Dalam pada duk buat umrah pun mengumpat jemaah lain juga. Jangan duk sembang. Dalam pada kita duk buat umrah tu, sebelah hari, kita duk kata jemaah lain. Kata kat belakang, nama dia mengum, baru buat umrah. Mengumpat lagi di tanah haram. Tak balik lagi pun. Sebab tuan-tuan, syaitan ni, dia nak bagi kita ni, jangan masuk jannah Allah. Aku tak mau bagi dia masuk syurga. Aku nak suruh demo ni, depa ni suruh semua masuk neraka ikut aku. Yang ni misi dan visi syaitan. Nak jaga antan. Kedua, siapa dia kekasih Allah? Tanda dia mereka ni tidak menuntut sebarang kemuliaan dunia. Mereka ada pun orang buat takdir mereka tak ada orang tak orang tak cari. Pun. Tentang perasaan tak? Orang-orang ni semua Allah dah tarik. Jangan nak tengok tok-tok guru pondok dulu. Mana orang nak cari? Kadang orang tak kenal pun. Hmm. Orang tak kenal pun ni pa. Kadang ni pemai di masjid orang tak tahu yang tu tok guru, yang tu baba. Kan? Tapi Ali Baba semua orang kenal. Sebab apa? Sebab mereka kekasih Allah. Mereka tak cari kemuliaan dunia ni. Sebab apa mereka tak cari kemuliaan dunia? Sebab mereka tahu dah kemuliaan ni tak kekal. Aku nak cari yang kekal. Sebab aku nak bersama yang maha kekal. Allah. Tu mereka tak marah. Ada pun tak ada pun tak apa. Sebab mereka adalah kekasih Allah. Tuan, Allah kasih ni. Kalau kita baca lah cerita kekasih Allah ni tentang menangis dah. Memang menangis. Ya. Dan tidak ada satu yang tidak nikmat bagi mereka. Oh, Mas seronok. Semayang seronok. Cubalah tentang minta dengan Allah. Ya Allah, kat aku sumi hidup sekali ya. Macam mana khusyuknya semayang. Aku nak rasa macam mana semayangnya kekasih kau, Ya Allah. Yang tentang bila semayang, tentang lupa semua benda. Cuba tuan-tuan minta lah sekali kalau tak pernah minta lah. Semua hidup kalau tak pernah minta, cuba tuan-tuan minta, Ya Allah, sebelum aku mati, bagilah aku rasa sekali cukup lah macam mana khusyuknya semayang, macam mana hak Nabi semayang, macam mana Sena Omar semayang, macam mana Sena Abu Bakar semayang. <coughs> aku nak rasa semayangnya kekasih engkau. Walaupun aku ni bukan kekasih kau, Ya Allah, aku nak rasa seronok tu. Macam mana yang kata rasa seronok tu macam mana? Rasa tu. Yang Nabi rasa, yang Sena Abu Bakar rasa, yang Sena Omar rasa, yang Bilal bin Rabbah rasa. Minta dengan dia. Sebab khusyuk itu milik Allah, milik dia. Bukan milik kita. Buatlah kot mana pun. Tak dapat juga. Ada orang jumpa saya, Ustaz. Saya buat ni, buat ni. Tak dapat, Ustaz. Sebab Allah tak bagi. Kalau Allah bagi setah. Pasal apa Allah tak bagi? Ada something wrong kata orang kita. Hmm. Mistake communication nampak dia. Hmm. Ada silaplah. Baik. Yang ketiga. Kak ke Gus Mila nah lagi saya berhenti. Kesembilan saya berhenti, insyaAllah. Tengok takat mana kita boleh pergi. Takat ketiga, ketiga, takat keempat, keempat. Siapa yang Allah kasih? Mereka yang sentiasa bertakwa kepada Allah. Duduk di mana pun mereka takut. Duduk di Mekah pun mereka takut. Duduk di Madinah pun mereka takut. Duduk di sini pun mereka takut. Di mana pun mereka takut. Tuan-tuan, rasa takut kat Allah ni iaitu orang yang dalam hati dia tak pernah lupa Allah. Lepas tu saya ada dalam kuliah saya saya pesan. Allah Taala ni sayang sangat kat kita. Allah Taala sayang sangat kat kita. Zikir ni macam-macam, betul -macam, tak tuan-tuan? Ada subhanallah, ada la ilaha illallah, ada apa? La ilaha illallah. al-haqqu -al mubin

Aku terima dah. Han tak gaduh nak sebut subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allah akbar. Tak payah. Han tak payah sebut la ilaha illallah muhammadur rasul. Tak payah. Aku tak mau susahkan hang. Aku tak mau susahkan hamba. Hampa pendek bagi cukup. Allah. Aku terima dah. Fadkhuli fi ibadi Wadkhuli jannati Tuan-tuan Kalau zikir yang pendek ini pun kita tak boleh nak ucapkan Betapa teruknya kita dengan Allah Kalau sependek itu pun kita tak boleh nak bagi ke Allah tak boleh di lidah. sebut di hati hang. Sebut di hati. Allah, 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 Allah. Mudah-mudahan ketika kita nak mati secara otomatik, kita terus sebut Allah. Kalau zikir hak pendek tu pun kita tak boleh nak bagi kat Tuhan. Tak boleh bagi kat Allah. lah kita hendak bertemu dengan Hadrah Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Allah tahu, tuan-tuan. Allah tahu kita siapa. Allah tahu saya siapa. Sa'amat Rizam ni dia sembang, ayat, ceramah, ayat takah. Dia pun lalai. Allah tahu saya siapa. Bila kita lalai, tuan-tuan. Kita kena turunkan ayat mata kita. Tentang Allah tak pernah tengok zaman silam ni lah. Sebab yang tahu zaman silam kita kita seorang. Kita kaki botol ya. Kita kaki ekor lah dulu. Kita tinggal semayang lah dulu. Kita apa ke dulu? Kita tak puasa ke dulu? Allah, Allah saja yang tahu. Dan bila kita balik pada Allah, kita mai jadi orang masjid, kita pun pergi umrah, kita pun duduk peluk baitillah, kita pun duduk ziarah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mula jadi baik. Allah tak pernah tengok siapa pun kita sebelum itu. Lalu Allah buka pintu rumah dia seluas-luasnya untuk kita dan Allah tak pernah halau kita. Kita seorang saja tahu apa jahat kita. Kita seorang saja tahu apa jahat kita yang Allah dan Allah tahu apa jahat kita. Kita tak cerita kepada orang. Tapi Allah tahu. Zaman muda kita kaki petina. Zaman muda kita, kita ambil halal, haram, dia tak kira riba ke apa, Allah saja tahu. Tapi apabila kita balik pergi jumpa Allah, Allah bagi kita hidayat, bukan kita mau. Kita tak pernah minta jadi baik pun. Mak kita do doa dengan kita. Baik kita jahat. Lalu mak kita angkat tangan kat kita tengah malam pukul 3 ke 4 bagi ya Allah, Tolonglah jadi anak aku pula main ni baik ya Allah. Kita tak ada baik selepas mak kita tak ada, kita pun beransur-ansur jadi baik. Dan kita tak mau jadi baik sebab kita tak pernah minta baik pun. Tapi sebab Allah sayang kat kita. Allah dengar doa ibu tua ni lalu Allah beri kepada kita hidayah demi hidayah. Allah terima kita. Allah terima kita. Fadkhuli fi ibadi. Wadkhuli jannati. Lalu setelah Allah terima kita dan Allah tidak pandang pun siapa kita. Allah buka rumah dia seluas-luas dah. Mailah rumah aku. Mailah rumah aku. Anduduklah Andu dalam rumah aku. Dan Allah tak pernah halau kita. Nampak tak tuan Allah tak pernah halau kita. Yang ni yang dikatakan kasih dan sayang Allah. Allah. Tuan, tuan Dan yang ni lah yang kita nak bawa pi jumpa hadrah Allah. Ya Allah. Tuan, -tuan. Cuba tuan, tuan Kita kiyak saat dah. Esok dekat akhirat. Kita nak pi jumpa Allah kan? Kita nak menghadap hadrah Allah kan? Bagaimana perasaan tuan-tuan kalau Allah tak terima tuan-tuan? Tuan-tuan, ini cerita, cerita kita dengan Tuhan. Ha? Saya pun bawa tuan-tuan cerita dengan Tuhan. Dunia ni tak pakai dah, duk gelang kabut pula. Lah pun Duk gelang kabut, serabut perut, serabut kepala semua, serabut dah. Besok kita nak pergi jumpa Allah, tiba Allah tak mau kat kita. Macam mana seorang anak balik kampung nak pergi minta maaf kat mak dia, mak dia tak mau maafkan dia dan mak dia tak mau pandang dia. Yang tu kita rasa kecil hati sangat dah. Sedih sangat dah mak kita tak mau maafkan kita. Besok di sana tak ada mak, tak ada pak dah, tak ada siapa dah. Antara kita dengan Allah. Lalu Allah tak mau pandang kita. Sebab itu datang doa ulama. Allahumma anzurna. Ya Allah, pandanglah kami, Ya Allah. Dengan pandangan rahmatmu. Ya Allah, pandanglah kami, Ya Allah. Dengan pandangan rahmatmu. Bukan dengan pandangan kebencianmu. Tuan-tuan Kita dalam masjid ni Semua asal kita Dari hak kurang baik eh? Kan? Tak tahu kot daripada lahir Turis salah Wallahu ala Bisa percaya Semua pernah lalu Zaman-zaman hak Allah benci Tuan-tuan yang dirahmati Allah yang terakhir, yang keempat. Tanda orang yang dikasihi Allah tinggi sifat kasih sayangnya. Yang mereka saling kasih mengasihi. Kita tengok Sayyidina Muhammad sayang nabi kat kita. Sebab nabi kekasih Allah. Kalau sifat ni ada agak kita tentang. Sampai Nabi ya, kata kat kita apa dia? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tak sempurna iman kita. Tentang bila tak sempurna iman, mana iman kita kurang? Tak sempurna ni mana iman korang? Ha? Iman korang ni tentang dia ada ruang untuk syaitan. Bila masa syaitan ambil peluang pada ruang yang kosong ni, masa sakaratul maut. Bila iman kita tak ada ruang, dalam usul, dalam kitab Akhidatul Najin, usul tahkik, risalah di tauhid. dia kata apa? Iman yang tahkik. Imam, iman yang tahkik ni tentuan, dia tak ada ruang. Lah. Bila tak ada ruang, syaitan tak boleh masuk ruang kosong. Lepas itu Nabi kata, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba di akhihi ma yuhibbu li Tak sempurna iman seseorang kamu, kalau kamu tak sayangkan saudara kamu, macam kamu sayangkan dari kamu sendiri. Baik. Saya bagi satu contoh macam ni Pernah tak dalam hidup kita, kita bangun tengah malam, kita angkat tangan dengan Allah, Ya Allah Kau telah bagi aku hidayah Aku syukur dengan kau Ya Allah Kakak aku Kau tak bagi lagi hidayah kat dia Ya Allah Aku mohon dengan kau Bagilah hidayah kat kakak aku Orang yang kasih yang tinggi Dia akan sentiasa kasihkan orang lain Kita dapat dah hidayah kan tapi kakak kita tak dapat hidayah lagi. Adik kita tak dapat hidayah lagi. Mak menakan kita tak dapat hidayah lagi. Orang yang kasih dia tinggi, dia akan minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Pasal apa? Tuan-tuan, Nabi Muhammad ni dia sayang kat bujahat. Sampai turun ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta" walakin Allah yahdi man yasha. Allah tegur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh hey Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya, sesungguhnya engkau la tahdi, kau tak boleh bagi hidayah. Man ahbabta, siapa-siapa yang engkau kasih. Nabi ni sayang kat Abu Jahal. Abu Jahal nak meninggal. Nabi duduk bisik kat telinga Abu Jahal. Ashadu an la ilaha illallah Ucaplah Pak Mereka Masuk Islam lah Pak Mereka ngu. Ya tak tak senang Nabi sedih tuan-tuan Abu Jahal tu Yang nak bunuh Nabi Abu Jahal tu yang halau Nabi daripada Mekah ke Madinah. Abu Jahal tu yang sekat makanan Nabi sampai kisah dia tuan-tuan orang Islam pada zaman tu dia kutip roti tuan-tuan di tong sampah sapu-sapu sapu makan. Roti hak depa kutip ni tuan-tuan iaitu roti hak lebihan yang orang kafir musyrikin buang lah. Kutip tuan-tuan, sapu balik, sapu, sapu, sapu dengan kain serban dia, bah. dengan kain jubah dia. Bah. Makan tuan-tuan, hak -tuan, dalam tong sampah tu. Yang tu lah, asbab yang tu, sebab yang tu, kita dapat mengucap, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tak boleh pakai lebat. Kita boleh kenal Baitullah lah. Kita boleh pi Madinah lah, pi pasar Qurma beli ajwa. Kita kenal ni sejadah ni. Hasil pengorbanan sahabat yang dok makan roti yang orang kafir buang. Tuan-tuan bayang makanan hak lebih orang buang, depa kutip tuan-tuan. Makan balik tak duduk dalam tong sampah tu. Kita kalau di sini wadah. Tentang Nabi sayang dengan Kak Abu Allah tegur Nabi Inna kala tahdi man ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha Eh Muhammad Wahai kekasih aku Yang ada hidayah aku lah eh? Ha tak ada. Tentang Tara tu Nabi sayang sangat macam kita? Pernah tak kita fikir? Anak kita yang tak semayang, subuh tak semayang, menantu kita subuh tak semayang. Tentang pernah tak duduk, tentang minta doa. Tentang jatuh kerana yang amat tak Ya Allah, janganlah sampai menantu aku tak semayang. Janganlah sampai anak aku tak semayang. Dan aku tak rata anak aku menantu aku. Kau, kau campakkan mereka ni dalam neraka Ya Allah, aku tak mau tengok anak aku duduk dalam neraka engkau. Aku tak mau tengok menantu aku duduk dalam neraka engkau. Ya Allah, aku masuk jannah engkau tapi aku nampak anak menantu aku kena azab Allah. Kalau ada sikap macam tu tuan-tuan, tuan-tuan dah mula dikasihi oleh Allah. Kalau ada perangai macam tu, kita dah mula Allah sayang kat kita. Kita dah mula Allah kasih kat kita, Allah dah mula sayang kat kita, pelan-pelan Allah dah sayang kat kita. Mula, mula dah mula dah, dah mula dah Allah kasih kat kita, Allah sayang kat kita dah. Sebab kita dah ada sifat-sifat yang Allah kasih. Takat tu ya tuan-tuan, antara saya dengan tuan-tuan pada malam ni, takat tu yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan. Saya bukan orang bijak, saya bukan orang pandai. Eh, tapi apa yang kita buat, apa yang kita hendak, supaya Allah Taala redha kat kita, Allah Taala sayang kat kita. Kita cari ilmu banyak-banyak pun tapi kalau kunci kita tak pakai. Ilmu kita banyak tapi Allah tak sayang dengan kita. Amal kita banyak tapi Allah tak sayang dengan kita. Kita mau kita ada aman tapi Allah kasih kita ada ilmu tapi Allah kasih kita ada harta Allah kasih kita ada umur Allah sayang kita Allah kasih kita ya, ya. umur kita panjang tapi Allah benci kita ya, ya. Firaun umur dia panjanglah huh. Firaun umur dia panjang kita tak mau umur yang panjang dalam kebencian Allah kita nak Allah sayang kita ya, ya. Benda apa yang kita dah pakai Semua kita akan bawa balik Benda apa yang kita dah pakai Umur Satu saat pun kita tak pernah tak pakai Kita pakai, sedap Kita pakai, sihat Lagu tu juga Semua kita pakai, masa lapang kita pakai Masa sempit kita pakai, harta Harta, ada kita pakai Ada kita tak pakai ha. Yang kita pakai, semua bawa balik Jangan duk nampak yang pakai tu hak serkah. Hak yang kita masuk dekat dulu ingat tak tahun 90 tu kalau pergi kedai makan ada music box. Kalau masuk lima kupang pilih CD tu. Kan? Kita duk makan kat kedai, masuk lima kupang pilih ya CD. Ha. Orang suka 60-an, 60-an, 40-an, apa an 40-an, 40-an, 40 pok 40-an, 40 Suka elikat dia ambil dia, dia elikat 5 rupang benda tu ah ha. zaman, zaman sebelum tu 2 rupang ah kan? yang tu hak masuk dalam music box tu pun balik ikut sekali kat kita juga jangan dok kata hak 2 rupang masuk tabung masjid ikut hak dalam music box tu dah ikut jangan nak lupa yang tu yang tu pun ikut juga hak mana dah pakai semua ikut hak apa yang kita dah pakai semua ikut kalau kita pakai benda jahat, ikut. Kita pakai hak benda baik, ikut. Yang kita belum pakai, dia tak ikut. Hak belum pakai, mana dia? Haduk simpan tabung haji, yang tu tak ikut sebab kita tak pakai. Haduk simpan dalam main bank, yang tu tak ikut. Haduk simpan dalam biasaan, yang tu tak ikut sebab kita tak pakai lagi. Hak yang ikut kita balik, hak kita pakai. Hak kita buat makan, hak kita buat beli baju, yang tu semua ikut. Sebab besok Allah tanya semua. Tapi yang tak pakai, tak pakailah sebab dia tinggal untuk dunia. Dunia, dia tak boleh pergi akhirat. Nak pergi kena pakai. Selagi yang tak pakai, dia duduk di situ. Sampai satu masa, aku akan hancurkan semua dia sekali. Betul ya? La uqasimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس lawama. هيا جماعة habis lah semua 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 habis. Nah, tak ada apa yang tinggal dah. Sebab kita nak berpindah pada satu alam nama pada akhirat. Baik tuan-tuan, sekat ni saya minta minta maaf. <coughs> dan uh, saya ucap terima kasih juga uh, kepada jemaah masjid dan juga minta terima kasih juga kepada Ustaz Hambali dan memperingatkan Ingatkan, ingatkan sah kami ya, Syukur Alhamdulillah Dan saya Pun tak letak harapan yang tinggi ya, Sebab semuanya milik Allah Ta'ala Hidayah daripada Allah Itu tuan-tuan yeah. Saya tak letak apa-apa pun Tapi mana-mana pun saya tak letak apa-apa pun Saya tak letak dalam ni ya, Sebab saya tahu semuanya Hak Allah Ta'ala Allah nak bagi, Allah tak mau bagi Bukan cerita saya, bukan cerita tuan-tuan sebab bukan semestinya orang yang ada harta dia boleh bantu agama Allah. Orang yang tak ada harta dia tak boleh bantu agama Allah. Semuanya hidayah milik Allah. Walaupun kita ada harta tapi tak ada hidayah daripada Allah maka habuan tu takkan ada untuk kita. Mungkin kita akan kata apa? Allah semalam aku dah tolong dah. Eh, Sebab yang ni semua milik Allah Ta'ala. Tapi kita tak tahu. Mungkin besok kita akan jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala baik tuan, tuan eh di akhirnya insyaallah uh, dan juga kutipan eh uh, tuntutan tentang uh, masuk dalam tabung tu insyaallah kami akan agihkan untuk kami memasang Kipah gegasi di madrasah sebab sekarang ni musim panas eh musim panas jadi insyaallah kami pun sedang kumpulkan dana untuk pasang kipas tu Eh, InsyaAllah selewat-lewatnya Ujung bulan ni kita akan pasang Kepah tu insyaAllah eh, Jadi tuan-tuan tolong doa sama eh, Mudah-mudahan eh, Bulan puasa ni mereka dapat pakai Kepah tu dan mudah-mudahan pelajar kami Sejuk eh, insyaAllah Orang tanya saya ustaz Kalau saya pergi beli kepah tu tolong Bila kita saya dapat apa? Wallahualam Cuma ya Munasabah segi ya. Kalau kita sejukkan masjid Allah Minta-minta lah Besok kita dalam alam kubur Allah sejukkan kubur kita Kita nak tu lah eh? ya? Kita duduk dalam kubur lama Kita minta <coughs> orang semua panah Kita minta kubur kita sejuk Nama sedap Malaikat akan kata kat kita Tidurlah dalam ni Seperti mana Malam dengan tim bau Kami tak ganggu eh <tuh> ha, dah. Kita mula kahwin kan semua tak kacau kita, semua tak ganggu kita. Besok pagi ya, depa semua tersengih Sengih kan. Ha, depa ada buka, muka, gagak kenin dekat kita. Betul tak? Ha, macam itulah pengantin baru. Masuk la liang lahat. malaikat tak kacau kita. Tidurlah seperti mana pengantin baru kata malaikat. Baik, setakat tu ya, Allah alam bisawab. Wa akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. وصلى الله وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا الله يا رحمان يا رحيم kami tadahkan kedua tangan kami ya Allah kami mohon ke berkatkan majlis kami pada malam ini ya arhamar rahimin redakan apa yang kami buat ya Allah ya Allah kami beribadah pada malam ini semata-mata semuanya untuk menuntut kasih sayang Engkau Kami minta rahmat engkau ya Allah Ya Allah Kami mohon kehadrahmu ya arhamar rahimin Selamatkan kami ya Allah Iaitu Fitnah sakaratul maut Saat kami nak berdua dengan engkau Dan timalah kami sebagai hambamu ya arhamar rahimin Ya Allah Kalau kami lihat akan ibadat kami Kami tengok amal baik kami Memang kami tak boleh nak masuk syurga engkau ya Allah bila kami tengokkan kejahatan kami, kami mengakui Ya Allah, kami memang jahat. Kami memang jahat Ya Allah. Tapi ampunkanlah kami. Maafkanlah kami Ya Rahman Rahim. Ya Allah, bila kami tengok amal ibadat kami, memang kami tak bolehlah masuk syurga kau. Tapi kami minta Ya Allah, sedikit tempat saja di dalam syurga kau Ya Rahman Rahim. Kami untuk minta Jannatul Firdaus ya Allah. Karena itu syurganya para nabi dan para salih. Bagilah kami makwa ya Allah. Bagilah kami Jannatul Naim pun tak apalah ya Allah. Jangan kau campakkan kami ke dalam neraka jahannam ya Arhamar Rahim. Ya Allah, kami tidak tahu bila ke saat kami untuk kau panggil dan menghadap ke hadrahmu. Bila ke saat kami untuk kau matikan ya Allah. Jadikan sisa-sisa umur yang kami sendiri pun tidak tahu Ya Allah Ada tinggal berapa masa lagi Untuk kami menghadap kau Bagilah kami kekuatan untuk buat amal salih Bagilah kami kekuatan untuk buat ibadat Jangan kau terus lalaikan kami Ya Allah Ya Allah Jangan kau terus jauhkan kami daripada engkau Ya Arhamar Rahimin Tolonglah Ya Allah Kami hanya ada engkau kami tidak ada yang lain selain engkau ya Allah Ya Allah Jika engkau tidak beri kami Kami khawatir yang kau benci kami Ya Arhamar Rahimin Janganlah kau benci kami ya Allah Jangan kau marah kami ya Allah Janganlah kau marah kami ya Allah Jangan kau tidak rada atas kami ya Allah Kami berusaha untuk jadi baik Kami berusaha untuk jadi salih ya Allah tapi kami tidak mampu ya arhamar rahimin kami tidak kuat ya Allah Jadilah kami hamba-Mu yang baik ya Allah. Jadilah kami suami yang baik ya Allah. Jadilah kami ayah yang baik ya Allah. Sampai kami mati ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, waktu kami nak jumpa Engkau, waktu kami nak mati ya Allah, jangan Kau keluarkan lidah kami ya Arhamar Rahimin daripada menyebut akan asma kau ya Allah sekurang-kurangnya ya Allah kami dapat lafazkan akan asma kau, ya Allah cabutlah nyawa kami selepas itu ya arhamar rahim ya Allah ya Allah istajib doa istajabkan doa kami terimalah doa kami terimalah doa kami ya Allah walaupun kami jahat walaupun kami banyak maksiat Walaupun kami banyak dosa, Ya Allah Janganlah kau tidak pandang kami Jangan kau tolak doa kami Kami hanya ada engkau, Ya Allah Kalau engkau tidak terima doa kami Pada siapa lagi kami ingin meminta dan memohon Ya Rahman Rahim Kami hanya ada engkau, Ya Allah Kasihankanlah kami, Ya Allah Tulunglah kami, Ya Rahman Rahim Ya Zaljalani Wal Ikram Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم